Menerusi satu video yang tular di media sosial memaparkan sebuah kereta polis dalam keadaan rentung viral di media sosial. Kejadian ini dilaporkan berlaku di tepi kawasan stesen bas berhampiran stesen MRT Mutiara Damansara, Selangor pada Khamis. Polis sahkan terdapat kejadian insiden kereta polis bantuan di berhampiran stesen MRT Mutiara Damansara hari ini. Difahamkan, kes ini menimbulkan tanda tanya dan pelbagai reaksi orang awam. Tiada kemalangan jiwa yang berlaku dan berikut adalah video yang tular. One hour later.